Okay guys, selamat sejahtera, welcome back to my video. Okay guys, hari ni kita depan kandang kita masuk lembu 2 ekor. So sebelum kita nasihat apa pun, kita kena baca bismillah, lepas tu kena doakan, lepas tu kena sembahyang kan. So macam kita, culture kita, so kita kena sembahyang lah. So kita siap sembahyang dulu, lepas tu kita tunggu lembu. Okay, wah, lagi lama. Ingat. Kau nak dah sana, lagi nanti. Hmm. Ini ya baru mulai sih. Hmm. Panas itu. Apa? Okay guys, nanti saya sambung video next masa turun lembu nanti. Apa buat ni air kita ya? Okay, lori tak dapat nak masuk dalam, so kita kena buka dua-dua kayu ni. Lepas tu baru lori masuk, kita ikat dulu lembu ni. Lembu, ada 5 lembu. Sebab first time masuk, so dia akan lari lah. So kita kena ikat dulu. Oh, ada kena lah. Thank you.